welcome to KZTV. Today we'll be talking about the latest event, which is the Family and Friends National Day Celebration. Acara ini akan berlangsung pada hari esok, iaitu 31 Ogos 2019. Itu Hari Kemerdekaan Malaysia. As usual, the Family and Friends event will include activities for the whole families to enjoy. Dan sudah tentunya aktiviti kali ini bertemakan Bulan Kemerdekaan. Jadi, mari kita lihat apa yang ada. Yeay! Pertama sekali, kita ada dua aktiviti berkumpulan iaitu balik FIFA dan galah panjang. Kumpulan yang menang akan mendapat hadiah daripada FIFA dan FNN. Hei, teringat dulu masa kecil-kecil main kat padang. Next, we have traditional games such as congkak and also batu seremban. This is the chance for you to show off your skills. Kemudian, kita juga ada National Day at Forest di mana anda boleh menyertai secara berpasangan berlumba menyelesaikan teka-teki yang disediakan. Pemenang akan mendapat hadiah penginapan percuma dari Hotel Central. Wow! Guys, I found it, guys! Yes! Yes! Nice! And of course, we also have the best patriotic dress where you can compete with the whole family. Eh, tapi bukan saja yang kita ada tau. Mari kita lihat apa lagi yang menanti anda. If you love Beyblade, bring one to compete in the Beyblade battle at the driving street. Ha, kita tengok siapa yang paling hebat. Seterusnya, kita ada aktiviti membuat topeng harimau sempena haiwan kebangsaan kita iaitu Harimau Malaya. You can also make your own bunga raya craft at the art studio. Show off your creativity in making Malaysia's national flower, the hibiscus. Tidak lupa juga aktiviti-aktiviti establishment yang ada di KidZania Kuala Lumpur. That's all the time that we have for today. Do come tomorrow on the 31st of August 2019 to celebrate Malaysian Independence Day with us. Dan sila like video ini. Sila langgan saluran YouTube rasmi KidZania Kuala Lumpur dan follow kami di Instagram juga, ya? Click on the notification bell to receive our latest updates and see you! Click there to watch more of this series. Click down there to subscribe.